So korang baru nak beli kamera dan korang tak pernah tahu tentang kamera sebelum ni, korang tak pernah pegang pun kamera seumur hidup korang, dan korang pernah try cari kamera dekat Shopee ataupun Lazada tapi korang pening nak pilih yang mana sebab banyak sangat. Tak apa, hari ni saya akan tunjuk cara macam mana nak beli kamera untuk beginner. Tapi sebelum tu, kalau korang baru dekat channel ni, kalau korang suka topik tentang tech ataupun gaming, korang boleh subscribe ke channel ni. Korang dah subscribe? Let's go! First thing korang kena tahu adalah jenis kamera apa yang sesuai untuk korang. Jenis kamera yang famous sekarang ni adalah DSLR dengan mirrorless camera ataupun satu lagi compact camera. DSLR ni ataupun nama penuh dia Digital Single Lens Reflex Camera, dan mirrorless camera ni pula adalah salah satu compact system camera. So selalunya DSLR ni lebih besar dan compact camera ni ataupun mirrorless camera ni lebih kecil. Compact digital camera pula dia jenis kecil je, dia simple compact camera. So tak banyak features dia. Apa yang saya nak explain sekarang ni adalah apa beza DSLR dengan mirrorless camera. DSLR camera ni di dalam tu ada cermin yang akan reflect gambar korang untuk masuk dalam sensor dan masuk dalam viewfinder. Manakala mirrorless camera ni dia tak ada cermin kat dalam tu. Image korang direct masuk dalam korang punya sensor. Dan mirrorless camera ni viewfinder dia bukan optical viewfinder. Dia adalah electronic viewfinder ataupun LCD screen. Kalau korang tak tahu apa tu viewfinder, viewfinder tu screen kecil dekat atas kamera tu untuk korang tengok kat dalam tu, untuk tengok subjek korang, apa yang korang tengah ambil sekarang. So apa beza optical viewfinder dengan electronic viewfinder? Dalam mirrorless camera, apa yang korang tengok dalam viewfinder tu adalah real time, maksudnya yang sedang berlaku sekarang. Manakala DSLR pula, kalau korang nak tahu sampel gambar macam mana yang korang akan dapat, korang kena ambil sampel foto dulu, baru korang tahu macam mana gambar tu. Secara basicnya selalunya DSLR ni akan lebih mahal dan akan lebih besar dia punya size. So dalam tu dia ada mirrorless, dan DSLR ni dia ada sensor yang lebih bagus. So DSLR ni lebih sesuai untuk korang yang fokus untuk fotografi. Manakala kalau korang suka lebih fokus untuk ambil video ke apa, lebih sesuai korang beli mirrorless camera sebab dia punya features lebih sesuai untuk ambil video. Sebab apa macam tu nanti saya explain. Dan yang kedua, korang perlu tahu sama ada korang perlu untuk ada interchangeable lens ataupun non-interchangeable lens ataupun built-in lens. Kamera DSLR ni selalunya interchangeable lens, so korang boleh tukar lens tu. Banyak lens kat luar sana yang korang boleh cari. Dan mirrorless camera ni ada yang interchangeable, ada yang tak interchangeable. Susah. Kalau korang beginner dan korang plan untuk upgrade kamera setup korang dalam masa akan datang, saya suggest korang beli interchangeable lens. Sebab nanti kalau korang dah confident dengan skill korang, korang boleh try beli lens yang lebih bagus dan lebih mahal. Sebab lens adalah salah satu benda yang paling penting dengan kamera. Tak ada lens, korang tak boleh ambil gambar, tak boleh record video. So salah satu cara korang nak upgrade korang punya quality gambar dan quality video tanpa upgrade kamera tu adalah dengan upgrade lens. Tapi kalau korang jenis yang just nak pakai kamera untuk ambil gambar secara casual, untuk record video casual, tak ada plan untuk professional punya use, suggest korang beli compact camera je. Dia lebih user friendly dan lebih senang nak pakai, dan dia juga lebih murah. Kalau korang nak tahu lens apa yang bagus untuk kamera dan untuk kegunaan korang, korang boleh bagi tahu saya kalau korang nak video tentang lens apa yang bagus untuk video ataupun untuk fotografi. Saya boleh buat video tentang tu. Yang ketiga, apa yang korang perlu tahu ialah sensor. Sensor ni dia ada banyak jenis dan banyak size, banyak kualiti dia. Apa tu sensor sebenarnya? Sensor ni akan convert cahaya ataupun light daripada gambar korang tu, daripada subjek korang kepada electrical signal, dan dia akan convert balik electrical signal tu untuk jadi gambar dekat kamera korang. Sensor kualiti ni selalunya orang ukur dalam megapiksel. Korang pernah dengar kot, phone korang pun ada berapa megapiksel dia ada. So lebih besar sensor tu, lebih bagus dia punya quality image tu. Dan sensor juga datang dalam banyak size. Selalunya size yang popular adalah full frame ataupun crop sensor, atau nama lainnya APS-C sensor. Kalau full frame sensor ni, dia akan record full frame. Contohnya ni full frame, so dia tak ada crop apa-apa. Korang boleh dapat view yang lebih luas. Tapi kalau crop sensor ni, dia akan crop gambar tu, so korang akan dapat gambar yang lebih zoom in. Contohnya ni full frame sensor. So crop sensor ni dia akan crop gambar tu
untuk jadi lebih kecil. Depends kepada jenis crop tu, dia ada dia punya ratio dia. Selalunya APS-C sensor ni dia akan crop 1.5 times, so gambar korang akan lebih zoom in 1.5 times. Dan kalau Canon punya APS-C sensor, dia akan crop 1.6 times, lebih kecil sikit. Kalau korang perlukan ultra wide shot ataupun wide shot untuk ambil gambar, saya suggest korang cari kamera yang full frame, yang ada full frame sensor, so korang takkan ada crop tu. Tapi selalunya full frame sensor ni akan lebih mahal. Saya punya kamera sekarang ni Canon M50 Mark II adalah crop sensor. Kalau saya pakai full frame sensor sekarang ni, dia akan lebih besar. Tapi untuk video normal tu tak ada hal, macam video saya tengah record sekarang ni. Selalunya DSLR kamera akan ada sensor yang full frame. Mirrorless kamera ni dia akan ada dua choice, sama ada korang boleh pilih full frame ataupun yang crop frame. Selalunya DSLR punya sensor ni dia lebih besar kalau nak dibandingkan dengan mirrorless compact camera. Walaupun megapixel sama, tapi selalunya DSLR ni akan bagi kualiti gambar yang lebih bagus sebab dia ada sensor yang lebih besar, so dia akan ambil lebih banyak cahaya untuk masuk dalam sensor tu. Kalau crop sensor ni kurang cahaya dia, so korang perlu tahu apa yang sesuai untuk korang. Dan poin yang keempat, kita tengok features. Features apa yang korang perlu ada kat kamera tu. Macam saya cakap tadi, setengah kamera dia ada interchangeable lens dan setengah kamera dia ada built-in lens. So depends kat korang, kalau korang nak upgrade untuk masa depan, nanti bila korang dah ada duit nak beli lens lebih mahal, saya suggest korang beli yang interchangeable lens. Dan korang perlu tahu kamera ni fokus dia untuk apa. Sama ada untuk ambil gambar, untuk fotografi ataupun untuk videografi. Untuk video selalunya mirrorless kamera lebih bagus sebab dia ada electronic viewfinder, so korang boleh tengok video korang secara live dan korang boleh edit setting korang secara live. Dan DSLR ni selalunya untuk fotografi. Dan kalau korang just nak ambil gambar casual, built-in lens tu dah cukup bagus sebenarnya, sebab tu lebih murah harga dia dan lebih user friendly, senang nak pakai. Dan kalau korang beginner untuk fotografi ataupun videografi, ataupun korang nak buat YouTube channel, suggest korang cari mirrorless camera yang entry level punya, macam Canon EOS M50 Mark II yang saya tengah pakai sekarang, ataupun banyak lagi brand yang buat mirrorless camera yang bagus kat luar sana. Dan mirrorless camera ni juga bagus untuk fotografi, bukan dia tak bagus, tapi dia depends kepada lens yang korang pakai tu. Saya tak rasa professional fotografi akan tengok video saya ni, tapi kalau ada pro fotografer kat luar sana yang jumpa video ni, korang lebih sesuai beli DSLR camera sebab korang boleh dapat kualiti gambar yang jauh lebih bagus, tapi harga dia selalunya lebih mahal. So depends kepada budget korang dan apa kegunaan korang. So tu adalah tips ataupun cara macam mana korang nak beli kamera. Saya harap video ni akan bantu korang untuk cari kamera apa yang bagus dan sesuai untuk kegunaan korang. Kalau korang suka video ni, like, dan kalau korang belum subscribe, boleh subscribe. Kalau korang suka video tech ataupun gaming, so saya akan selalu update tentang topik-topik tu. Saya juga akan buat video nanti untuk cari cara macam mana nak pakai kamera, apa basic knowledge tentang kamera yang korang perlu tahu sebagai beginner, apa tu ISO, apa tu aperture, apa tu focal range, semua saya akan explain punya basic punya terminologi. So kalau korang nak tahu tu, stay tune. So terima kasih kalau dah tengok sampai habis. Nama saya Wafi, stay safe dan jumpa lagi.